yang terlibat dalam kes aniaya dan mengaibkan orang kurang upaya yang tular di laman sosial direman 3 hari. Ia susulan laporan mangsa yang dikenali sebagai Pok Ya Chong Chode di Balai Polis Daerah Kuala Terengganu. Mangsa, seorang pemuzik jalanan, sering menghiburkan pengunjung Pantai Batu Buruk. Dalam kejadian awal pagi Ahad, dua remaja perempuan terbabit yang berusia 16 tahun bertindak membogelkan mangsa di Pantai Batu Buruk, mengikat kedua-dua tangan mangsa, memasukkan pasir pada alat sulitnya dan cuba mencucuhnya dengan mancis. Menurut Ketua Polis Daerah Kuala Terengganu, ACP Idris Abdul Rafa, telefon bimbit milik remaja terbabit turut dirampas bagi menyiasat siapa yang merakam video dan motif perbuatan itu. Kes disiasat di bawah Seksyen 509 Kanun Keseksaan kerana perbuatan mengaibkan dan Seksyen 233 Akta SKMM.